Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe, dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Pemerhati politik berada dalam keadaan berjaga-jaga selepas seorang penulis blog mendakwa bahawa pembangkang telah berjaya memperoleh sekitar 120 akuan berkanun SD untuk menjatuhkan pentadbiran Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Pengarah pilihan raya PAS, Muhammad Sanusi Martnor, dilaporkan hari ini mendakwa bahawa sudah cukup SD dikumpulkan dan pembangkang hanya menunggu hari untuk mengumumkannya. Bagaimanapun, semakan terhadap dakwaan oleh penulis blog Raja Petra Kamarudin dan dokumen yang dipegangnya mendapati terdapat percanggahan yang menjadi persoalan. Dalam video yang disiarkan pada hari Jumaat, Raja Petra mengangkat 3 keping kertas. 2 keping kertas pertama didakwa sebahagian daripada senarai 5 muka surat ahli parlimen yang telah menarik balik sokongan terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim. Pemerhatian lebih teliti pada 2 muka surat itu menunjukkan bahawa ia adalah senarai semua 222 ahli parlimen. Terdapat 6 ruangan pada setiap muka surat, iaitu negeri, kawasan pilihan raya, nama, parti gabungan setuju dan tolak. Di bawah 2 lajur terkini, pilihan ahli parlimen dinyatakan dengan menyerlahkan sama ada lajur setuju atau tolak berwarna putih manakala lajur yang satu lagi dikelabukan. Sementara itu, sekeping kertas ketiga mengandungi jumlah penyokong SD yang dikatakan. Menurut kertas ketiga yang ditunjukkan oleh Raja Petra Kamarudin, penyokong SD termasuk 14 daripada BN, UMNO 11, MCA 2, MIC 1. Senarai yang dikatakan itu juga mendakwa MUDA, GPS, PBM, GRS, Warisan dan 3 lagi ahli parlimen Sabah akan turut menyokong kerajaan pimpinan Perikatan Nasional PN. Selanjutnya, senarai itu mendakwa bahawa 3 daripada 5 ahli parlimen Bersatu yang mengisytiharkan sokongan kepada Anwar Ibrahim telah menarik balik sokongan mereka, menjadikan pembangkang dikatakan mempunyai sokongan 123 ahli parlimen. Walaupun keseluruhan senarai 123 ahli parlimen yang didakwa telah menandatangani SD tidak tersedia, terdapat gambaran dari 2 helai kertas pertama yang ditunjukkan oleh Raja Petra. Senarai di sebelah kiri skrin adalah untuk Perlis, Kedah, Terengganu dan sebahagian senarai untuk Pulau Pinang. Bagaimanapun, ia tidak menunjukkan sebarang perubahan dalam sokongan masing-masing. Sementara itu, halaman di sebelah kanan skrin lebih sukar dibaca, tetapi dipercayai ditunjukkan sebahagian senarai Johor serta Sabah. Daripada senarai itu, sekurang-kurangnya seorang ahli parlimen BN Johor didakwa menyokong pertukaran kerajaan mengikut senarai yang ditunjukkan. Walau bagaimanapun, lebih ketara bagi ahli parlimen Sabah, ketiga-tiga ahli parlimen Warisan yang partinya berkod warna ungu disenaraikan sebagai menolak SD bercanggah dengan jumlah yang ditunjukkan oleh Raja Petra. Tiada seorang pun daripada Warisan yang menarik balik sokongan terhadap kerajaan perpaduan, kata ahli parlimen Kota Belud daripada Warisan, Isnarai Syah Munira Majlis, kepada Malaysia Kini. Sementara itu, senarai itu menunjukkan bahawa 6 ahli parlimen GRS serta 2 ahli parlimen BN Sabah didakwa menyokong langkah itu.